Okey, assalamualaikum ya teman-teman. Hari ni kita design, okey. Kulit yang dah diorder oleh teman-teman kita dengan watermark Pus Rapi. Jadi, okey. Ini kita kena pakai dia punya kaca. Kalau tak pakai tengok. Sakit mata. Sakit mata. Macam tu. Okey, dah nak hampir siap. Polish sikit lagi. Kasih lembut. Polish lagi. Style. Style. Okey. Okey, assalamualaikum. Alhamdulillah. Ini kita punya first try. Tapi sangat deep. Deep, kebakaran yang mendalam. Nanti kita buat lagi. Tapi so nice. Okey, jangan lupa kalau nak order beli barang Pus Rapi, kita bagi hadiah leather. Giveaway.